Kena di bawahnya tiga lagi lansan baru. Kerana mana ingat 10 tahun dahulu, tak kala KLIA mula dibangunkan, kita mendapat rahmat ibarat hujan emas di kampung kita. Pada ketika itu, kita masih ingat di mana keadaan kampung kita sangat daif. Kita tidak ada bekalan air. Kita terpaksa minum dengan menadah air hujan, mandi menggunakan air berdiri dan air sungai. Kita tidak mempunyai lampu elektrik. Kita menggunakan pelita. Kita menggunakan gasoline untuk mendapat, untuk menerangi kita pada waktu malam. Ini sudah 50 tahun dah. Imbasan. Jadi begitu juga dengan kemudahan jalan raya. Lopak sana lopak sini, tiada siapa yang mengambil tahu, tiada siapa mengambil indah. Tapi dengan adanya KLIA di tempat kita, dibangun di tempat kita, maka kita dapat melihat perubahan yang sangat berbeza, perubahan yang ketara. Sekarang air sentiasa ada, bekalan air bersih mencukupi, elektrik 24 jam, jalan ibarat lebuh raya. Jadi itulah limpahan yang kita terima dari pembinaan KLIA di kawasan kita. Tetapi cadangan yang saudara kemukakan, MAB kemukakan tadi, saya ibaratkan sebagai hujan, bukan hujan emas, sebaliknya pakai hujan batu yang akan menimpa saya. Bukan saja saya, tapi semua penduduk-penduduk di kawasan ini, di kampung ini. Tak tahu kenapa? Pertamanya, apabila MAB hendak membuat landasan baru, dia akan menggugat ketenteraman hidup kita di kampung. Pertamanya, dia akan mengancam keselamatan penduduk kampung. Kedua, dia akan menimbulkan masalah kesihatan kepada kita, pada penduduk kampung. Dan ketiga, dia akan menyebabkan nilai hartanah di tempat kita meruduk. Ini kerana kapal landasan yang hendak dibina itu menghala ke kampung kita. Jadi apabila kapal terbang menghala kepada kampung kita, sudah pasti apabila kapal terbang hendak berlepas atau mendarat, dia berada di atas kepala kita. Itu sebab saya kata tadi, ini ibarat hujan batu. Tuan-tuan dan puan-puan yang rakan-rakan sekalian, apabila kapal terbang hendak mendarat, hendak berlepas, satu perkara ialah ia akan mengeluarkan bunyi yang sangat bising. Terlalu bising hingga memekakkan telinga kita. Ini tidak dapat dinafikan. Berita juga apabila dia turun, ianya memekakkan telinga kita hingga mengganggu kita, mengganggu tidur kita, mengganggu ketenteraman kita. Yang ikut kajian yang telah dikeluarkan oleh EPA, Environmental Protection Agency, mengatakan bahawa terdapat banyak penyakit yang boleh ditimbulkan oleh bunyi yang bising. Pertama, ia akan mengganggu tidur kita. Apabila ganggu kita, tidur kita terganggu, sudah pasti ia akan memberi kesan kepada kesihatan kita. Kita kurang tidur, pergi kerja mengantuk, anak-anak kurang tidur, tidak dapat memberi tumpuan terhadap pelajaran. Dan juga ada laporan mengatakan bahawa ia akan meningkatkan tekanan darah tinggi, mengakibatkan wanita-wanita hamil keguguran dan seumpamanya. Itu adalah suatu perkara yang perlu kita beri perhatian. Jadi disebabkan faktor kesihatan, maka kita perlu membantah hasrat mereka untuk membina tiga landasan baru yang ada ke kampung kita. Kedua, ia dengan pembinaan landasan baru itu menuju ke kampung, menghala ke kampung kita, ia akan menyebabkan nilai hartanah kita turun. Bagaimana? Mungkin kita tertanya bagaimana nilai hartanah itu akan menurun. Pertamanya,
MAP pasti tahu bahawa apabila kawasan itu dilintasi kapal terbang, maka kawasan itu berisiko tinggi. Kawasan itu sekali kata ini berisiko tinggi. Dan perkara yang mereka nak pastikan ialah di tempat itu tidak perlu, tidak kawasan itu bilangan penduduknya perlu dikawal. Jadi perkara pertama ialah kita tidak boleh membina rumah sebanyak sesuka hati kita. Bagi tuan, bagi saudara yang mempunyai kawasan luas 1 hektar, mungkin 2-3 buah rumah saja dibenarkan. Sedangkan dengan kawasan tersebut kita boleh membina 20 buah rumah. Begitu juga disebabkan itu, maka tanah di tempat kita ini nilainya akan menurun. Tidak siapa yang ingin memajukan tanah-tanah kita. Begitu juga apabila kawasan kita ini menjadi tempat laluan kapal terbang, sudah pasti pokok-pokok buah-buahan tidak dibenarkan untuk ditanam. Kerana dikhawatiri pokok-pokok ini, pokok-pokok buah ini akan menjadi tarikan kepada unggas untuk datang ke situ. Jadi apabila unggas-unggas diburung dan sebagainya terbang situ, dikhawatiri apabila kapal terbang tidak mendarat atau terlepas, dia akan menyedut burung-burung tersebut, dia menyebabkan enjinnya rosak ataupun kipas tidak berfungsi, maka menyebabkan kapal terbang mungkin mengalami kerosakan ataupun terjunam di atas kampung kita. Jadi itu antara perkara yang menyebabkan saya sebagai penduduk kampung ini membantah hasrat MAB untuk membina landasan kapal terbang. Perlu diingat bahawa kita bukan membantah mereka membina kapal landasan, tetapi apa yang kita bantah ialah apabila landasan itu menghala ke kampung kita, mengapa tidak diubah sedikit haluan tersebut. Saya sebentar tadi dapat sewaktu beliau MAB menyampaikan taklimat, saya dapat membayangkan keadaan begini. Di sebelah kampung kita ada ladang sain babi yang besarnya berhektar-hektar, beribu-ribu hektar. Sedangkan kampung kita setakat sekanggang keret. Jadi persoalannya, mengapakah ianya dihalakan ke kampung kita? Sedangkan ia boleh boleh pembinaan itu boleh dihalakan ke ladang sang labi yang tidak ramai penduduknya, kecuali pokok-pokok. Walaupun kapal terbang jatuh tidak menghasilkan manusia, tetapi menghasilkan pokok yang boleh ditanam semula. Sebab kata patah nama umur hilang berganti. Jadi kita perlu jelas bahawa kita bukan membantah pembinaan landasan kapal terbang, tapi kita membantah jajarannya yang menuju ke kampung kita. Jadi saya menyeru kepada semua kawan rakan-rakan sekampung saya ini, kita bersatu hati, bersatu teguh, bercerai bercerai. Kita pastikan bahawa suara kita ini sampai pada MAB untuk mereka mempertimbangkan jalan kita supaya diubahkan sedikit laluan jajaran landasan tersebut. Sekian, terima kasih. Okey, kita saya wakil daripada MHB. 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 Jadi tujuan landasan tu menghala ke kampung yang Cik Nizam cakap tadi ialah supaya mengambil berkat. Jadi landasan tu apabila kapal terbang mendarat, dia akan selamat kerana dia mengambil berkat daripada landasan. Yang kedua, yang Cik Nizam ubahkan tadi berkenaan dengan kebisingan. Kebisingan kala tu boleh diatasi,
penduduk-penduduk boleh pakai earplug. Jadi dia pakai earplug, jadi penduduk tak boleh dengar lagu bisingan. Jadi tahap bisingan itu dapat dikurangkan. Jadi yang ketiga pula, tiada data yang spesifik berkenaan dengan akibat dari kebisingan apabila kita pakai earplug. Kecuali tergugat pendengaran kita apabila kita tak pakai earplug. Terdedahan kepada bunyi bising lebih kurang 110 dB yang ditimbulkan oleh kapal terbang. Jadi kita boleh pakai earplug dapat memprotek penduduk-penduduk di sekitaran yang saya cakap tadi. Itu sajalah. Apa?